TV KPM Ha, tuan hamba. Hamba juga tidak berpuas hati dengan perjanjian pangku tuan hamba. Kenapa dengan perjanjian pangku? Kerana ianya tidak tidak adil untuk kita tuan hamba. Ha, hamba perasan. Dan kalau tak silap, kita telah pun mencari peguam untuk berunding semula tentang perjanjian bangku ni. Betul tuan hamba, tapi masalahnya peguam itu berpaling tadah tuan hamba. Bagaimana? Bagaimana ni? Nampaknya kita dah tak boleh berunding lagi. Hmm. Kita mesti usahakan sesuatu yang lebih. Hamba cadangkan kita lancarkan pemberontakan. Huh. Betul ke tuan hamba? Hamba rasa itulah jalan yang terbaik. Hmm. Okey. Kalau macam itu tuan hamba, saya akan kumpulkan orang-orang kita tuan hamba. Bagus, segera kumpulkan orang-orang kita. Baik, kita lancarkan pemberontakan, kita hapuskan residen British itu. Baik, saya pergi sekarang. Orang-orang gabung! warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada hamba-hamba semua. Wah, masih lagi eh di dalam orang kata cerita tu cikgu eh. Ah, ha, assalamualaikum, selamat datang semua. Selamat datang ke Menengah Rendah bersama dengan saya Hang Akmal Nazri. Ah, ha, saya pasti anda pun dah tahu siapa guru yang akan mengajar kita kali ini di dalam mata pelajaran sejarah. Tapi sebelum itu, uh, izinkan saya ingin memperkenalkan juru bahasa isyarat kita kali ini iaitu ini dah Cikgu Amira. Apa khabar Cikgu Amira? Alhamdulillah. Itu dah Cikgu Amira Huda daripada SK Pendidikan Khas Taiping Perak. Baik, inilah dia tuan hamba saya. Cikgu Tuan Hamba. Cikgu Ridwan, apa khabar cikgu? Sihat Alhamdulillah. Alhamdulillah, mm. sehat cikgu eh. Alhamdulillah. Okey, cikgu sebelum kita nak tanyakan apa kaitan gimmick tadi dengan kita punya pembelajaran kali ini, uh -huh. katanya kita ada empat orang anak murid, betul ke? Betul. Dan siapakah mereka itu? Cikgu Ridwan, silakan. Baik, jadi macam biasa memang kita ada empat orang murid atau mungkin kita boleh guna dayang kot kali ini. Oh. Oh. Ada empat dayang yang kita bawa yeah. dari atas talian yeah. untuk bersama-sama dengan kita pada hari ini. Jadi kita kenalkan dayang kita yang pertama. Ya. Yeah. Ha, kenalkan dengan Iris ah maksud tu Iris ah, Iris sampai tangan. sikit tangan Iris itu dia Haa, Baik dan Dayang kita yang kedua hmm. Adik Fatin Nodamia Ya apa khabar Dayang Fatin hmm. Alhamdulillah Okey seterusnya Dan yang ketiga Kita ada adik Asafira Haa, Mana satu tu Asafira lama sikit Asafira Ini dia Okey Dan terakhir sekali Dan yang terakhir Kita perkenalkan Adik Anon Naura Itu dia Murid-murid kita Yang akan bersama dengan kita kali ini Di dalam uh, Menengah rendah cikgu Bagi mata Betul. pelajaran sejarah cikgu saya ya. pasti ramai juga mengulit tanya tanya kan ha yang pangku? Hah, sejarah apa sebenarnya kita nak belajar ni cikgu riduan silakan baik ha jadi kita nak pergi kepada penentangan masyarakat tempatan baik mm -hmm. apa yang kita akan belajar hari ni kita tengok eh okey ha jadi di dalam penentangan masyarakat tempatan ni okey ada beberapa perkara dalam segmen yang ini kita tengok matlamat mm -hmm dan bentuk penentangan masyarakat tempatan. Jadi kalau kita tengok daripada gimmick tadi, Matlamat dia tadi dia dah mula daripada perjanjian yang dia rasa berat sebelah, hmm. kemudian dia dah bawa kepada uh, uh, cuba untuk berunding, cuba dapatkan peguam untuk berbincang tapi tak berjaya. Akhirnya, hmm. uh, akhirnya terpaksa lancarkan pemberontakan sebab dah habis cara. Ah, oh. uh, kerana matlamat dia tadi untuk dapatkan keadilan daripada apa yang telah dijanjikan, dijanjikan. awal tadi. Ha. Ah. Uh. Jadi sebenarnya kalau kita tengok eh campur tangan kuasa barat. Kalau kita tengok campur tangan kuasa barat membawa perubahan kepada sistem pentadbiran tempatan. Banyak. Bila dia datang, dia mengubah semua benda yang ada dekat negara kita ni. Jadi perubahan-perubahan di dalam pentadbiran menyebabkan eh menyebabkan masyarakat tempatan tak puas hati. Mm -hmm. Okey, kemudian masyarakat tempatan bangkit menentang. Macam tadilah nampak tak puas hati dengan dengan perjanjian, kita cuba untuk ubah dan ubah-ubah-ubah tak berjaya akhirnya membawa kepada terpaksa guna kekerasanlah. Ya. Yeah. Terpaksa guna kekerasan. Baik. Jadi kita tengok apakah bentuk-bentuk dia? Matlamat perjuangan eh pertama adalah mempertahankan kedudukan pemerintahan tempatan. Kemudian mengembali dan mengekalkan sistem pentadbiran tradisional. tak nak yang yang British bawa tu tak nak. Tak bagus kita nak balik kepada yang asal. Kemudian tentang pentadbiran dan peraturan baru yang menyusahkan hidup rakyat. contohnya ni apa ni? Pengenaan cukai contohnya. sebelum tu tak bayar cukai sekarang semua benda nak kena cukai. jadi tak tak puas hati. Jadi mengadu dan mula menentang. Jadi Penentangan ni tadi akan datang dalam berbagai-bagai bentuk ketika -ketik itu. Mereka buat dalam berbagai bentuk. Macam tadi kita tengok contoh, kita ada sebut tentang perjanjian pangku. Jadi, mula-mula hmm, hmm. daripada perjanjian. Sekarang dia nak tentang, dia mencabar perjanjian tu. Betul. Okey. Tak berjaya. Hmm. Kemudian, kita pergi kepada menggunakan sistem perundangan. Ajak berundang, ber pergi lawan, ajak naik mahkamah yang mana. Tapi waktu tu mana ada kita mahkamah kan? Betul juga. Mahkamah dia juga kan? Ah. Yang magistrate dia juga kan? Hmm. Jadi, kalau kita ambil peguam pun dia juga. Jadi tak lepas dan akhirnya maka kita pergilah kepada penentangan bersenjata. Ha oh. itu yang baru tadi tu. Ha tadi tu dia lari kan dia terus kumpul orang dia. Ha uh -huh. Ha mungkin dia tadi tu watak seputong kan dia terus <laughs> bagi tahu kepada Datuk Maharaja Lela kita bunuh. Ha <laughs> kita bunuh hujit gitu. Mungkin uh -huh. ha eh. Okey. Baik seterusnya. Jadi kita pergi kepada penentangan bersenjata. Baik okay. penentangan bersenjata. Adalah penentangan masyarakat tempatan terhadap British yang diketuai oleh golongan bangsawan biasanya Sebab dia ada uh, uh, askar. Uh, askar ini di, dikawal oleh golongan pemimpin tempatan ketika itu. Eh. Okay, jadi, uh, pemimpin agama yang tidak puas hati juga membawa pembaharuan. Uh, membawa penentangan terhadap pembaharuan yang dibawa oleh British itu juga. Uh, jadi, golongan-golongan ini uh, atas nama agama itu, mereka memang dekat. That's why eh, mereka melancarkan uh, penentangan bersenjata itu tadi eh okey contoh ni kita tengok macam di Terengganu. Hmm. Uh, contohnya macam di Terengganu kita tengok munculnya uh, tokoh seperti uh, Haji Abdul Rahman Limbong di Terengganu contohnya yang melancarkan uh, uh, penentangan tapi bukan bersenjata tapi apa yang cuba saya bagi tahu adalah penentangan itu wujud. Hmm. Saya yakin saya ada tinggalkan uh, uh, tugasan ah. kepada dayang kita. Oh berkaitan dengan penentangan bersenjata ni. Baik. Okay. Siapa nak kongsi? Ha. Hmm. Yang mana satu dayangnya? Hmm. Boleh angkat tangan ya, dan teruskan. Saya nak kongsi. Okey, silakan. Um, Abdul Said bin Omar dikenali sebagai penghulu Nanim Seri Merah Raja Abdul Said telah menentang bayaran cukai hasil tahunan sebanyak 1 per 10 yang dikenakan oleh British terhadap Nanim. Beliau bermuafakat dengan mm -hmm. pemimpin Rembau dan mengadakan pakatan dengan orang Melayu Ali dari Rembau, Pembesar Seri Menanti Penghulu Gemencik, Datuk Rana Uj Sungai Ujung, Penghulu Remai, Pekat Penghulu Tinggi, Johol dan Ulu Muar. Pada tahun 1831, dalam perang Naning pertama, Tuan mm -hmm. Said dan pengikutnya berjaya mengalahkan British. Pemufakatan Dul Said dengan pembesar Melayu ini tidak kekal lama kerana British berjaya memecah belahkan pakatan tersebut. Dalam perang Naning kedua pada tahun 1832, Yam Tuan Gembau dan pembesar lain enggan memberikan bantuan kepada Dul Said. Sebab British berjaya menakluki Tabuh, pusat pentadbiran Naning dan menyatukan Naning dengan Melaka. Hmm, itu dia. Penentangan ah. oleh Dol Said di Naning hmm. di Naning. Baik, itu tadi daripada segi penentangan bersenjata. Kita hmm. pergi kepada kategori seterusnya, hmm. iaitu mencabar perjanjian. Jadi macam ha, mencabar per perjanjian ni saya rasa saya tak perlu nak cerita panjang. Okay. Tadi kita dah tunjukkan gimmick tadi. Ah. Ha, kita cabar perjanjian bangku tu tak berjaya, maka kita lead kepada yeah. Benda yang lain. Dan saya yakin dan yang kita ada maklumat yang nak dikongsikan tentang mencabar perjanjian ni. Ha. Okey. Silakan. Siapa yang saya tinggalkan homework tu? Teruskan perkongsian. Saya. Hey, Um, dalam mencabar perjanjian Datuk Mahal Azraeli merupakan orang besar Yang berlapan perak yang ditadbir pasir salat Telah bangkit menentang British Kerana residen British mengambil alih Kuasa Sultan uh -huh. Pengambilan hak memutip cukai dan residen British yang mencaburi Adat-adat orang Melayu okay. Beberapa mesyuarat sulit antara Sultan Abdullah dan pembesar Diadakan untuk Membincangkan pakatan menghapuskan ZWB Dan pada 2, November 1875 JWW Birch telah di, telah bunuh oleh Datuk Maharaja Lede dan pengikutnya semasa tiba di Pasir Salak untuk menapai perisytiharan mengambil hak memungut cukai oleh British. Pada tahun 1887 pula Datuk Maharaja Dele, Datuk Sago, Pandai Indut dan Si Putum dijatuhi hukuman gantung sampai mati oleh British manakala Sultan Abdullah Raja Ismail dan dengan Ibrahim telah dibuang negeri. Hmm, mencabar oh. perjanjian nampak. Yeah. Tapi macam kata tadi ya, lah, kita tak menang. Ah hmm. uh, akhirnya ah dah tadi seputung menyam lagi. tu nampak dah dijatuhkan hukuman bunuh oleh British. Ah. <laughs> <laughs> okay, kita pergi ke kategori seterusnya. Yaitu Jadi, bila dah mencabar perjanjian, sudah pasti kita akan menyentuh tentang perundangan, iaitu oh. menggunakan sistem perundangan dan hmm. saya yakin. Uh, siapa yang saya telah tugaskan untuk uh, sistem perundangan tu boleh buat perkongsian contoh. Uh, penentangan menggunakan penundangan Okey Saya, Sir. Hmm, Teruskan Okey, silakan Haji Abdul Rahman Limbong telah menentang pengenalan pentadbiran barat di Terengganu Dan menolak undang-undang tanah yang berlawanan dengan hukum syarak Beliau telah memohon lesen wakil pelida untuk menjadi wakil kepada tertuduh Beliau bertindak sebagai peguam bagi mewakili penduduk Ulu Telamung menentang pihak kerajaan yang diwakili oleh ranger hutan. Kegagalan pihak peguam bicara, pendakwa dan hakim menjelaskan pertanyaan Haji Abdul Rahman Limbong menyebabkan perbicaraan ditangguhkan dan berakhir tanpa keputusan. Akhirnya, perbicaraan ditamatkan dengan keputusan berpihak kepada Haji Abdul Rahman Limbong. Apabila berlaku kebaikan Tantani pada 1928, British menangkap beliau atas tuduhan menghasut. Beliau dibicarakan dan dibuang negeri ke Mekah. Hmm. Itu nampak? Dia. Di peringkat awal, dia berjaya. Dia sendiri jadi peguam. Ha, hmm. Haji Abdul Rahman Limbong. Dia sendiri yang jadi peguam. Dan dalam perbicaraan itu, berakhir tanpa keputusan. Tak dapat hmm. nak jawab. Yeah. Ha, dah memang perkara tu berat sebelah. So dalam pertengahan. Tapi ialah macam saya kata tadi, magistrat dia, hmm. hakim dia, mahkamah dia, semua dia memang hmm. dia yang menang. Lah. So akhirnya, Haji Abdul Rahman Limbong ditangkap atas tuduhan cuba menghasut rakyat untuk memberontak ketika oh. itu dan akhirnya dijatuhkan hukuman, dibuang ke Mekah. Jadi ini adalah kategori-kategori penentangan yang berlaku mm -hmm. ketika zaman itu dan jangan salah, ini bukannya berlaku secara serentak. Contoh-contoh mm. uh, yang diberikan oleh murid-murid di atas talian tadi menggambarkan tentang perjuangan-perjuangan yang berlaku di daerah dan kawasan yang berlainan mm -hmm. di dalam Malaysia lah. Di dalam ya. Malaysia dan contoh yang diberi tadi, ada yang berlaku di Perak, ada yang berlaku di Terengganu, ada yang hmm. berlaku di Nanning. Hmm. Jadi contoh-contoh ini tadi menunjukkan bahawa semua kategori itu telah kita gunakan, telah digunakan oleh pemimpin tempatan dan masyarakat pada ketika itu untuk melancarkan penentangan terhadap British. Aa, hmm, itu dia Cikgu. Ya, yeah. jadi kalau kita tengok gerakan kebangkitan yang berlaku ketika itu aa, disebabkan oleh beberapa aa, aa, faktor yang dibawa oleh British mengubah sistem pentadbiran tempatan hmm. uh, uh, mengenakan sistem percukaian yang yang belum pernah dilalui oleh yeah. masyarakat ketika itu menyebabkan penentangan demi penentangan dan daripada satu kaedah tidak berjaya bawa kepada kaedah yang lain dan seterusnya hmm. uh, sehingga selagi bolehlah. Oh, selagi boleh. Ha. Okey, baik cikgu. sebelum kita nak berdiri hari ini cikgu kan, hmm. saya pasti apa yang diterangkan oleh dan ren kita, huh, memang lengkap, padat dan hebat. Ya, jadi mungkin cikgu boleh berikan markah kepada mereka cikgu? Kalau nak kata markah dalam hmm. skala 1 hingga 5, hmm. saya berani nak bagi mereka ni semuanya hmm. dapat Empat. empat. Memang yeah. perfect. Tapi nak bagi lima tak boleh juga. Ah, ah. Kerana mereka bagi tahu je. Kalau dia ada bahan situ, ah, memang lagi terbaiklah. Okey, bagi tahu kepada diri anda. Oh, tak happy ke dapat 4? <laughs> Okeylah, kita nak berhenti rehat kepada anda semua. Jangan ke mana-mana. Selepas ini, banyak lagi Cikgu Ridho akan kongsi kepada anda dalam mata pelajaran sejarah. Selepas ini, dalam Menengah Rendah. KPM Baik, masih lagi menyaksikan Menengah Rendah bersama dengan saya, Hang Akmal Penglipur Lara. Cikgu, tak payah cakap banyak. Jom, kita sambung balik kita punya sejarah ni, cikgu. Boleh? Kita sambung balik. Baik, okay. kita tengah bercerita tentang penentangan masyarakat tempatan. Jadi, kena tengok eh. Punca utama yang menyebabkan penentangan yang berlaku ni adalah akibat daripada pentadbiran barat yang dibawa kepada hmm. negara kita pada ketika itu. Kerana okay. kita faham, barat dia tak ada sultan macam kita. Aa, dan kita dekat sini, kita ada istana, kita ada sultan So sistem hmm. pentadbiran kita dah ada hmm. Tapi mereka datang, mereka ubah dengan sistem birokrasi Yang mereka gunakan dekat sana, kononnya Kan mereka kata beban orang putih datang dekat sini oh. Jadi dia ubah, bawa kononnya sistem dia lebih baik Jadi kita tengok apakah kesan yang memberi impak kepada pentadbiran negara hmm. kita Sehingga membawa kepada penentangan-penentangan yang berlaku Yang pertama kita tengok Sistem pentadbiran barat memberi kesan kepada Kuasa pemerintahan hmm. dan kehidupan masyarakat di negara kita Uh, perkara yang paling penting adalah kehilangan kuasa pembesar dari segi mentadbir, hubungan luar, kuasa penundangan dan kuasa keuangan Ini yang paling penting. Kalau kita tengok, kalau murid-murid yang dekat rumah boleh tengok selak-selak dekat dalam buku teks tu mungkin sebenarnya tak pernah buka kan. Ah uh, cuba buka-buka, tengok-tengok dekat dalam tu, semua penentangan yang tadi ada menyebut tentang cukai, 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 cukai kan. Hmm, uh, saya tak hak, suka memungut cukai. Hmm. hak memungut cukai. Hak memungut cukai. Okey. Hmm seterusnya nak mengikut uh, baik seterusnya uh, kita tengok eh kesan yang pertama iaitu kesan terhadap pentadbiran tempatan okey baik jadi kesan terhadap pentadbiran tempatan kita faham bahawa semua kaedah yang digunakan baik di negeri Sembilan, Perak, hmm. Pahang, di di Terengganu di mana semuanya British meletakkan residennya di negeri-negeri tersebut sebagai ejen oh. untuk Uh, uh, membuat keputusan di dalam kerajaan yang sedia hmm. ada. Kalau tengok dah tengok filem Mat Kilau kan, kan. tengok yang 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 mat, yang putih tu kan. Ha uh -huh. uh, sibuk nak campur. Jadi keadaan dia macam tu. Oh. Jadi dia campur, dia ganggu dengan tu. Jadi kalau kita tengok contoh yang ada sekarang ni kalau kita tengok di Perak, uh, residen British yang pertama JW Bush Ha tadilah yang kita punya gimmick tadi. Ha, hmm. Akhirnya JW Bush buat akhir dengan dibunuh sebab dia mengambil hak untuk memungut Cukai. Baik. Kita minta pengkongsian. Saya rasa saya ada minta dengan murid kita Betul. untuk dapatkan maklumat berkaitan dengan pentadbiran tempatan. Hmm, Okey. Silakan. Iris. Ah, Iris. Teruskan, Iris. Di Negeri Sembilan, British mula meluaskan kuasanya di Sungai Ujung pada tahun 1874 hmm. dengan menyebelahi pembesar tempatan, Datuk Kelana. British menggugat kewibawaan dan mencabar kedudukan yang tuan antah. British seterusnya menguasai rembau, jelebu dan seri menanti dengan hmm. cara menempatkan pegawai magistrate dan pengungut hasil. Menjelang tahun 1895, British menyatukan semua daerah dan membentuk Persekutuan Negeri Sembilan. Itu dia ceritanya. Hmm, ha. Nampak pentadbiran barat tadi? Menyatukan daerah-daerah yang ada menjadikan Persekutuan Negeri Sembilan. Ha, itu sebab nama dia Negeri Sembilan. Oh, ha, okay. eh? Baik, kita pergi kepada... Uh, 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 Kesan. kesan yang seterusnya kita tengok uh -huh. eh. Jadi kita pergi iaitu kita tengok kesan terhadap perundangan tempatan. tempatan. Ha kalau kita tengok tadi cuba nak nak belawai saya perundangan tapi ha, tak mampu kenapa? Sebab perundangan kononnya dikuasai oleh mereka apabila mereka mula masuk ke dalam pentadbiran. Contoh yang yang cikgu tunjuk dekat slide sekarang kita tengok uh -huh. yang berlaku di Naning. Yang ha, tadi ada yang kita kongsi tentang penentangan oleh Dol Said di Naning tadi. Ha jadi mungkin mungkin dah yang kita ada contoh yang lain untuk ya. perundangan tempatan ini. Ha. Okay, cuba minta. kongsikan. Silakan, Fatin. Hmm. Fatin. Perundangan okay, Benamin pula. Uh -huh. Um, tindakan British telah mencabar kuasa penghakiman yang diketuai oleh Dolphite. Perundangan Nani ini terasa terganggu sebab eh uh -huh. um, Dinaning uh -huh. mengamalkan uh, atau berlandaskan adat perpatih. Mhm. Uh -huh. Okey, okey. Jadi Itu saja. Jadi kita tahu kalau uh -huh. Naning ni walaupun waktu tu dia bukan negeri Sembilan. Uh -huh. dia Naning tu sebab kita sebut dia Naning, tapi memang kita tahu di kawasan itu ataupun negeri Sembilan yang kita kenali hari ini memang terkenal dengan uh, adatnya iaitu adat perpatih adat, tadi. Adat perpatih. Dia memang dah ada perundangan uh -huh. dia tapi kedatangan barat tadi cuba mencabar perundangan tersebut dengan membawa perundangan barat untuk hmm. diaplikasikan ke dalam negeri Sembilan ketika itu jadi dia telah mengubah struktur perundangan tempatan itu hmm. okey kita pergi kepada kategori yang seterusnya eh okey okey kita tengok apa lagi yang ada kesan terhadap kuasa pemerintahan keuangan. iaitu keuangan tempatan. tempatan ha ini isu dia besar ni ini isu dia besar <laughs> ni jadi kalau kita tengok contoh yang ada kat sini Pahang Okay, pengenalan pegawai magistrat untuk memungut hasil ha datuk bahaman dan pembesar lain yang berkuasa di semantan tidak dibenarkan memungut cukai sebelum tu datuk bahaman yang pungut cukai ha, sekarang tapi... letak pegawai lain pungut cukai datuk bahaman duduk tepi diam oi ha. marahlah kawan tu ini boleh mengundang kemarahan ni hmm. ha. jadi akhirnya perubahan ini juga akan menjurus kepada penentangan yang akan dilakukan oleh masyarakat setempat jelah Datuk Bahaman dia pembesar besar kat situ dia ada pengikut dia ya. dia ada pengikut dia dan dia juga mempunyai orang yang lama kat situ okey mereka ditawarkan allowance bulanan yang sangat kecil dah lah tak bagi bunga cukai kemudian bagi pula allowance allowance kecil lah tu allowance ya. kecil pula tu 70 dolar kalau dia guna pound tu, tu 70 pound sebulan kan uh, uh. nak buat apa kan ha, jadi tak boleh jadi pembesar pahang tak puas hati dengan allowance yang diberikan dan melancarkan penentangan saya yakin hmm. dayang-dayang kita ada contoh yang lain. Betul hmm. tu. Yang mana kita nak jemput dayang Anur Naura untuk menceritakan selebihnya. Silakan. Ya, yeah. silakan Anur. Di Perak, pembatalan pajakan pengutan cukai dan barangan mengutip cukai oleh GWW Birch di Kuala Sungai Perak menyebabkan Sultan Abdullah iaitu Menteri Ngah Ibrahim dan Pembesar Perak terjejas pendapatan mereka lagi melampau dia batalkan terus pungutan cukai Wang lain. Haah. Patutlah hasil dia kena kena bunuh. Oh. Sungai Perak besar eh. Kalau benar pergi berkat, Sungai Perak tu besar kan. Yep. Jadi pungutan cukai yang berlangsung di situ sudah pastilah pada satu jumlah yang besar. Jadi hmm. apabila ianya dibatalkan memang mengundang kemarahan masyarakat sempat tapi inilah kaedah yang sedang ditukar ke dalam pentadbiran tempatan tu kalau hmm. sebelum ni mungkin cukai yang dikutip tidak dengan cara sistematik kata mereka kemudian mereka membawa satu sistem yang baru perlu dilaksanakan oleh pegawai mereka hmm. dan tukar supaya pegawai mereka yang pungut cukai dengan alasan sistem yang mereka gunakan untuk pungut cukai lebih hmm. sistematik okey ah. baru saya tahu kan kita tengok yang seterusnya ha kesensaraan masyarakat pula eh jadi perubahan yang dilakukan oleh pihak British tadi membawa kesengsaraan kepada rakyat Yalah, mana taknya dengan berubahnya sistem pentadbiran dia mm -hmm. dah pergi kepada menyentuh sistem percukaian yang digunakan kita tengok British memperkenalkan berbagai jenis cukai jadi bila British memperkenalkan berbagai jenis cukai cukai-cukai ini membebankan rakyat cukai tanah cukai tumbuhan cukai pokok mm -hmm. dahlah pokok tu dikenakan cukai hasil daripada pokok tu nanti pun Dikenakan Kena cukai, cukai, juga, cukai kan? juga. Jadi, kalau kita tengok uh, Majlis Mesyuarat Negeri Kelantan mengeluarkan penyelesaian sistem pungutan cukai yang baru uh, pada 1915. Jadi, sistem cukai yang baru ini memberi uh, uh, tekanan kepada masyarakat tempatan dan tidak ketinggalan ya di Sarawak dan Sabah juga. Dikenakan pelbagai jenis cukai. Yang kita tahu di Sabah, kita ada SBUB dan kita ada BRUK di Sarawak. Hmm. Uh, jadi, saya rasa saya ada minta kita punya dayang untuk buat sedikit penyelidikan tentang kesesaraan masyarakat di Borneo ni tadi. Ya. Ha. Silakan Asafira. Ah, kesan terhadap masyarakat di Sarawak pada tahun 1894 DJS Bailey iaitu pegawai Brook telah mengenakan cukai terhadap orang Iban di Ulu Batang Lupa. Seterusnya, orang Iban membantah paksaan DJS Bailey yang mengarahkan mereka untuk memusnahkan rumah panjang di kawasan sempadan Sarawak dengan kawasan Belanda di Kalimantan. Kemudian, ketika mereka memasuki sempadan dari kawasan penakbiran Belanda, barang-barang yang dibawa oleh penduduk tempatan telah dirampas oleh pegawai petugas kerana gagal membayar cukai dan telah dikenakan denda sebanyak 10 kati. Oh, hmm. macam tu cerita dia. Rampas, lepas tu denda. Suruh bayar cukai, tak bayar cukai, rampas, dah rampas, kena denda. Nampak? Inilah yang memberi tekanan kepada penduduk tempatan. Ke mana lagi nak mengadu kalau bukan kepada pembesar. Itu sebab penentangan-penentangan penentangan yang ada pada ketika itu banyak dipelopori oleh pada pembesar. Baik, bila cerita pasal cukai ni, kita tengok contoh yang ada. Cukai ada petani di Pasir Putih. Kita tengok hmm. eh. Perbezaan dia, sebelum British, kutipan cukai berdasarkan jumlah keluaran. Banyak hasil, banyak cukai. Sikit hasil, sikitlah sikit cukai. cukai. Hasil tanaman sedikit, cukai dikenakan rendah. Eh? Hmm. Baik. Kemudian kita tengok selepas pentadbiran British. Selepas pentadbiran British, penduduk mesti melaporkan jumlah keluasan sawah padi yang dimiliki. Setiap hmm. tanah mempunyai keluasan 400 depa persegi dikenakan cukai 3 kupang. 30 sen setahun. Banyak. 30 sen setahun, hari ini sikit. Waktu tu banyak. Ya, yeah, betul. Zaman tu banyak. Jadi dia tak peduli. Hasil banyak ke, hasil sikit ke, jika rakyat ada jumlah tanah sebanyak ini, seluas ini, maka kena bayar cukai sebanyak yang ditetapkan. Kita tengok contoh yang lain. Tengok hmm. contoh cukai. Okay. Cukai pertanian, contohnya tanah pertanian, 40 sen sehekar sehingga seringgit 20 sen. Hmm. mungkin dia tak guna ringgit lah waktu itu. Mungkin dengan mata wang ketika itu. Yep. Eh. Ah ha, tengok cukai tanaman dan binatang ternakan. Pokok dikenakan 12.5 sen sepokok. <laughs> Setiap pokok kalau dia ada 4 ekar pokok durian ni berapa banyak nak kena bayar tu. Kali pokok lah. kelapa 3 sen, pokok pinang pun kena cukai. Ah <laughs> ha, lembu dan kerbau 20 sen seekor setahun. Kalau kena dia ada 30 ekor, 40 ekor setahun, ah ha, hmm. macam mana dia nak bayar cukai? cukai. Ha eh. Okay. Sebab kita faham Ketika ini Masyarakat mungkin menjalankan Dalam keadaan Sara Diri Jadi dia buat tenakan Untuk mungkin dia makan sendiri Dan mungkin hmm. sistem butter yang digunakan kan? Ataupun mungkin nak sedekah Kan hmm. ha, Tapi beri-beri dikenakan -beri cukai Tanpa hasil yang mereka dapat Jadi memberi tekanan Kepada Rakyat okay. Baik. Baik Dan ini Secara tidak langsung ...bercanggah dengan nilai mm -hmm. dan norma tempatan ketika itu. Macam saya kata tadi, kalau kita tengok... ...ianya adalah seperti mungkin dia bela 10 ekor kambing. Mm. Tapi mungkin daripada 10 ekor kambing ini... ...dia dah niatkan dah 2 ekor kambing ni nak sedekah... ...kalau-kalau ada orang yang nak kahwinkan anak dia ke... ...nak buat kenuri kendara kan. Kita sedekahkan kambing ni untuk dia buat kenuri. Tetapi ketika tak ada cukai, okeylah. Bila dah ada cukai, dia kena bayar cukai untuk 10 ekor. 10 ekor. Sedangkan dia mungkin dapat keuntungan daripada 8 ekor. Jadi terpaksa. Semua bilangan yang ada digunakan untuk dapat keuntungan. Jadi bercanggah dengan nilai norma masyarakat setempat. Itulah hmm. dia kan. Ha, Sebelum dan selepas apabila British ni orang kata dia cuba masuk campur betul? Betul. Hai. Okey, banyak lagi yang kita nak belajar tapi kita nak berhenti rehat dulu anak semua. Jangan kemana-mana. Selepas ini dalam menengah rendah. TV KPM Alright masih lagi menyaksikan mendengar bersama dengan saya Akmal Nazir dan juga cikgu riduan kita. Cikgu, jom kita teruskan lagi kita punya kelas cikgu. Baik. Okay. Kita sambung. Ha tadi kita dah tengok bagaimana uh, uh, kesan, kesan. peta bibiran barat yang bawa perubahan kepada masyarakat, masyarakat setempat. Jadi ada banyak aspek kehidupan masyarakat yang hmm. disentuh sehingga membawa kepada penentangan dilakukan. Ya. Baik, kita tengok penentangan terhadap masyarakat tempatan dan kita nak fokus kepada tadi dah ada sebab, kita nak tengok kekuatan dan kelemahan penentangan kita. Hmm. Sebab kita tahu ada penentangan yang berjaya, ada penentangan yang gagal, ada penentangan yang menerima akibat. Eh, yang menerima akibat. Baik okay. kita tengok. Yang pertama. Ha, ah, masyarakat tempatan bangkit menentang British. Jadi setelah semua benda yang tak puas hati tadi hmm. menjadi faktor pemangkin kepada Penentangan yang dilakukan. Kemudian kebangkitan ini sudah pastilah mempunyai kekuatan dan kelemahan. Kita ada kekuatan kita sendiri Betul. dan sudah pasti pihak British mempunyai kekuatan mereka dan kelemahan mereka. Kita juga ada, ada kelemahan, kelemahan kita. Jadi di peringkat awal, penentangan-penentangan ini menunjukkan kejayaan sebelum British bertindak balas dengan agresif dan menghapuskan penentangan masyarakat tempatan. Kalau kita tengok macam kes uh, Abdul Rahman Limbong tadi. Hmm. Waktu perbicaraan awal, nampak macam dia berjaya. Berjaya lemparkan persoalan-persoalan yang tidak berjaya dijawab oleh magistrate British ketika itu. Tetapi akhirnya dipulangkan balik semula kepada Haji Abdul Rahman Limbo. Ditabarkan sebagai orang yang cuba menghasut rakyat untuk membawa oh. pemberontakan. Dijatuhkan hukuman, kena tangkap. Nampak bagaimana dia menyerang balas. Yeah. Baik, kita pergi kepada kekuatan. Peringkat awal pembesar tempatan berjaya dalam usaha untuk menentang barat ini tadi. Okey, mm -hmm. kejayaan-kejayaan dicapai melalui uh, muafakat. Kita dah bina kubu pertahanan nak berperang. Kita bersedia untuk berperang. Mm. Menggunakan teknologi senjata. Kita juga ada meriam, kita juga ada senjata api dan sudah pasti senjata-senjata yang lain dan kita ada kekuatan dari segi jumlah a uh, tentera yang terlibat. Uh, dan sudah pasti kita juga ada kekuatan dari segi perundangan. perundangan. Baik. Kita tengok kekuatan yang pertama, muafakat. Contoh okay. dia adalah perentangan yang dilakukan oleh Syarif, Syarif Masahur. Masahur kita tengok Syarif Masau berjaya serang Kanowe dengan bantuan Datuk Patinggi Abdul Gapur. Ah kekuatan pakatan itu berjaya bunuh dua orang pegawai British dan Brooke tidak dapat buktikan beliau terlibat dalam pakatan tersebut. Mm -hmm. Jadi berjaya di peringkat awalnya kerana ...muafakat yang dibuat dan undingan-undingan yang dijalankan... ...oleh mereka pada ketika itu. Mm -hmm. Kekuatan seterusnya, kita tengok. Huh, kubu ah, pertahanan. Kubu pertahanan. Yang ini memang kita tak dapat sangka lagi. Kubu pertahanan yang dibangunkan oleh uh, pahlawan rentap ni yeah. ...memang hebat huh. di Sungai Sekarang. Ah, kalau kita tengok, berjaya mematahkan serangan keluarga Brooke... ...dua kali. Huh. Ah, nak serang balik. Huh, tak boleh dia, tak boleh. Dua kali kerana kutuhan kubu di Bukit Sadok ni tadi... Eh. Okey jadi ko terletak di curam perbukitan dia mahir dalam peperangan tersebut membina kubu pertahanan pada lokasi yang strategik menjadikan kubu pertahanannya hebat. Ha okey kekuatan seterusnya kita tengok ha persenjataan ha Dol Said ni hebat ni tadi ya. pada segi perundangan pun tadi dia ada terlibat persenjataan pun dia ada terlibat kan kita tengok hmm. Dol Said dapat bantuan angkatan tentera dari Rembau dan wilayah berjiran dengan Nah, tapi katanya cikgu uh, ada dayang kita yang ingin terangkan. Ada dayang nak terangkan. Okay. Ha. Okey. Teruskan kita bagi okay. dayang cakap. Silakan dayang hmm. Fatin. Dr. Said memperoleh bantuan angkatan tentera daripada Rembau uh -huh. dan juga wilayah yang menjadi kira Nani. Angkatan tersebut menggunakan senapang jenis flintlock dan sniper rifle ketika membuat serangan hendap terhadap tentera British. Baik. Dr. Said juga menggunakan meriam kecil iaitu lela rentaka yang mudah dibawa ke medan pertempuran. Ah hmm. itu ceritanya daripada Pak Terdosaid. Ya Said. meriam. Ya. Ha Dol Said ada meriam. Ha ini yang perlu murid-murid faham dan sedar bahawa jangan ingat penentangan oleh masyarakat kita dekat tanah Melayu ni pakai keris dengan parangnya. Tak. Kita ada senjata api kita ada meriam kita hmm. ada persenjataan berat bukan sekadar bawa parang eh pergi serang Dah, tak ada. kita berperang dengan persenjataan yang sama hebatnya dengan pihak barat pihak barat baik kita tengok kekuatan kita yang seterusnya perundangan Haji Abdul Rahman Limbong ni yang yeah. kita sebut-sebut daripada tadi eh Haji Abdul Rahman Limbong dia ni bukan pembesar ah dia bukan pembesar seperti mana perundangan di tempat lain Haji Abdul Rahman Limbong dia Uh, uh, guru agama je betul uh, dia guru agamanya okey jadi Aha. dia pun buat menggunakan kuasa perundangannya mohon pleader bela para petani Terengganu di mahkamah hmm. uh, kemudian mengemukakan hujah yang akhirnya tidak dapat dijawab ya dan okay. ini katanya pun akan diterangkan juga daripada Dayang Iris kita cikgu betul boleh okey hmm. okay, silakan dayang iris Daripada segi kekuatan perundangan, Haji Abdul Rahman Limbung telah memohon lesen pelida untuk membela para petani Terengganu di mahkamah dengan menggunakan hujah agama. Beliau menyatakan bahawa tanah yang dikerjakan oleh mereka ialah hak Allah Subhanahu Wa Taala dan rakyat bebas mengerjakannya tanpa perlu membayar cukai. Beliau berhujah sistem percukaian yang diperkenalkan oleh British adalah berlawanan dengan hukum syarak melalui perbicaraan tersebut beliau menuntut hak mengerjakan tanah harus mengikut hukum agama Islam. Ah, hmm. itu dia. Nampak itu sebab hujah dia tak dapat dijawab oleh British. British mana tahu tentang perundangan Islam ketika tu? Betul. Ha. Satu lagi kekuatan hmm. Kemenangan seterusnya. Ya. <laughs> <laughs> Mari kita tengok kekuatan yang seterusnya. Baik. Ah. Ha. Okay. Sekarang kita pergi kepada kelemahan. kelemahan pula. Tadi kita tengok kekuatan, kita ada persenjataan, kita ada muafakat, kita mm. ada perundangan dan kita ada uh, semuanya cukup untuk kita menang. Tapi adakah kita berjaya? Ada perjuangan yang tidak berjaya kerana adanya kelemahan-kelemahan daripada pihak kita. Kita tengok. Kelemahan yang pertama, peringkat awal penentangan, kebanyakan kebangkitan tentang British dimenangi oleh masyarakat tempatan. Tetapi kemudiannya hmm. berjaya ditangkis oleh British dan akhirnya gagal. Baik, mari kita tengok Apakah kelemahan tersebut? Yep. Kita okay, tengok, kelemahan yang pertama dalam penentangan bersenjata. Uh, kita tengok. Yamtuan Antah merupakan perjuang yang hebat. Uh, nama dia ni memang hebat. Okay, British menggunakan meriam besar menghancurkan kubu pertahanan Yamtuan Antah akhirnya. Mm -hmm. uh, waktu mula-mula serang dia menang, tapi akhirnya boleh serangan balas yang dilakukan oleh British membawa persenjataan yang lebih besar dan lebih berat untuk menentang beliau. So oh, akhirnya tentangan mereka kalah dan terpaksa berundur. Ooh. Baik, kelemahan okay. yang seterusnya, ancaman perundangan barat. Kita pun tadi nak guna perundangan, mereka juga ada perundangan mereka. Jadi, pada tahun 1922, kita tengok petani di Kuala Terengganu, Kuala Terengganu ni tadi dah tahu dah Terengganu dah. Yeah. Perundangan tadi kita sebut siapa tadi murid? Siapa tadi? Siapa tadi yang guna perundangan ha, tadi? Ni tahu cikgu, Naura, ha. Naura tahu. Naura tahu. Ha, Okey, ha. Silakan Naura. Ya saya. Ah, kelemahan bagi ancaman perundangan barat uh, iaitu kebangkitan masyarakat tani Terengganu telah berlaku sebanyak tiga kali. Pada tahun 1922, petani di Kuala terengganu menentang peraturan baru dengan membersihkan tanah tanpa mengambil pas kebenaran. Pada tahun 1925 pula, seramai 300 hingga 500 orang petani berkumpul di Kuala terengganu dan membersihkan 200 ekar tanah milik Tengku Nik Maimunah dan 400 ekar tanah kerajaan tanpa pas kebenaran. Kebangkitan yang ketiga iaitu pada tahun 1928 berlaku kebangkitan tani di Marang, Kuala Terengganu dan Kuala Berang. Mereka mengisytiharkan perang terhadap British, menduduki balai polis, menduduki bangunan kerajaan dan mengibarkan bendera merah di Kuala Berang. Mm -hmm. Haji Abdul Rahman Limbong iaitu pejuang masyarakat tani Terengganu telah ditangkap kemudian dibicarakan di Kuala Terengganu. Beliau telah dijatuhi hukuman buang negeri ke Mekah atas kesalahan menghasut. Ah, itu ceritanya cikgu. Hmm. Apa yang berlaku mengenai kelemahan ancaman perundangan barat? Betul. Oh, Okey, okay. jadi apabila kelemahan-kelemahan ini berlaku. Jadi ada banyak lagi kelemahan-kelemahan yang lain seperti hmm. tipu muslihat. Hmm. Kalau kita tengok Tok Janggut, Perjuangan Jihad juga membawa okay, menggunakan tipu muslihat. Hmm. Mak Saleh pahlawan Sabah menggunakan tipu muslihat. Mereka ni kena tipu bukan mereka yang guna tipu muslihat. Pihak British guna tipu muslihat untuk mematahkan penentangan oleh mereka ini tadi. Ha, hmm. Jadi kalau kita tengok, kegagalan penentangan masyarakat tempatan ini tadi ha, dipropori oleh beberapa faktor. Yang pertama, kita tengok, faktor istana. Okay. British gunakan istana untuk padamkan kebangkitan masyarakat. Jadi, dia dah masuk dalam istana, gunakan. Itu sebab kita tengok, akhirnya ada di kalangan mereka ini, istana sendiri istiharkan mereka sebagai pemberontak. Kita tengok. Eh. Oh. Okay, yang kedua, sokongan. Uh, sokongan terhadap penentangan tersebut tidak menyeluruh Tak semua orang menyokong penentangan itu hmm. Hanya kumpulan yang menentang sahaja yeah. okay, Kemudian kita pergi kepada faktor yang ketiga Iaitu kelemahan teknologi Senjata berat yang lebih bawa Macam kes dengan yang tuan antah tadi Dia dah bawa senjata kecil Dia datang bawa senjata lagi besar, kan? lagi besar Dia dah up level kan? uh -huh. uh, Jadi senjata dia lebih besar Kemudian kelemahan strategi kita juga tidak ada strategi kita hanya berpegang kepada satu atau dua strategi sedangkan mereka menggunakan strategi yang lebih berbagai dengan kekuatan tentera senjata moden kemudian mereka berjaya memecah belahkan pakatan-pakatan yang telah diwujudkan oleh kumpulan penentang tempatan dan akhirnya pakatan British Belanda mana yang kita tahu dalam perjanjian London tadi memang antara kumpulan ini tadi Belanda dengan British jadi mereka akhirnya sokong-menyokong di antara satu sama lain untuk memadamkan kebangkitan daripada masyarakat tempatan dan akhirnya berkait dengan sokongan tadi segala penentangan yang berlaku pada ketika ini adalah bersifat tempatan. Mereka tidak membuat penentangan bersifat uh -huh. nasional. hanya kelompok kat situ a Dol Said dekat Naning, geng-geng dekat Naning yang menentang. Oh. Rembau mungkin bantu macam tu macam tu je tengok je. Uh -huh. Kalau penentangan berlaku dekat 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 a uh, Temelur, dekat kawasan Datuk Bahaman, dekat Kuala Semantan, orang-orang Kuala Semantan je Orang hmm. jerantut tak ambil tahu, orang teriang tengok je. Uh, tak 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 ada, dia tak menyeluruh. Uh, okay. Jadi akhirnya perentangan ini gagal. Ah, itulah dia antara kekuatan dan kelemahan masyarakat tempatan ya eh, cikgu ya. Eh. Betul? Suatu penentangan masyarakat tempatan terhadap kuasa barat. Baik, banyak lagi yang cikgu akan kongsikan kepada anda tapi kita nak berhenti rehat sekali lagi. Anda sebenarnya ke mana selepas ini dalam menengah rendah. Terima kasih kerana masih lagi bersama dengan kami Di dalam Mendengar Redah di DTV KPM Bersama dengan saya Akman Aziz dan juga Cikgu Riduan Okey Cikgu jomlah kita sambung balik kelas kita boleh? Boleh okay. Kita sambung Baik tadi kita dah tengok kekuatan dan kelemahan Sekarang kita nak tengok kepada kesan, kesan. Jadi uh. kita dah ada sebab tadi punca penentangan Diti uh -huh. datang kacau kemudian penentangan berlaku Ada kekuatan dan kelemahan daripada pihak kita Dan ada kekuatan dan kelemahan daripada pihak British. British dan sekarang kita nak tengok kesan dia. Jadi okay. kesan ini tadi eh, kesan apabila melibatkan dua pihak sudah pasti kesannya juga terbahagi kepada dua pihak. Dua. Kita ada kesan terhadap British dan kita ada kesan kepada kita. Ya, dan sebab itulah Haa. Iris akan terangkan betul cikgu? Betul. Okey. Silakan Iris kesan terhadap pentadbiran British. Kerugian akibat peperangan, British mengalami kerugian sebanyak 100,000 pound sterling. Dalam perang Naning dan membelanjakan 400,000 pound sterling dalam perang Perak. British juga mengalami kerugian sebanyak 7,000 pound sterling dalam perang Pahang. Oh. Hmm. So dalam perang-perang yang dilakukan ini, ada kos. Hmm. Jadi kos itu ah ini baru satu kalau kita tengok tadi British rugi 100,000 pound dalam perang Naning. Itu baru kat Nanning. 100,000. Ya. Dekat Perak 400,000 lagi. Betul. Dekat Pahang tujuh ribu lagi. Eh? Ah. Haa, jadi, kalau dah kira pula dengan yang dekat tempat lain sekali. Oh, ya. Ah, dia ada sejuta tu. Jadi, memang memberi kesan kepada pentadbiran British. British kata, ni tak boleh jadi. Hmm. Tak boleh jadi. Mesti buat sesuatu. sesuatu. Jadi, ianya memberi impak kepada pentadbiran dia. Okay. Yeah. Jadi, akibatnya British lebih berhati-hati dalam sistem pentadbirannya. Hmm. Jadi, British mula lantik residen yang lebih berpengalaman. Kalau kita tengok, contohnya macam di Pahang. Di Pahang, Uh, uh, bermula dengan JP Roger. Ya. Yeah. Ha kemudian JP Roger tu sekejap je. Nama JP Roger tak glamour pun sebagai resident kat Pahang tapi yang glamour adalah Hart Clifford. Yeah. Uh, Hart Clifford naik selepas tu. Lah. tak kita ada tempat nama Clifford, sekolah nama Clifford kan? Ha hmm, uh, jadi maksudnya dia lama. Okey, jadi dia tukar okey. Jadi uh, yang lebih bijaksana, fasih berbahasa Melayu jadi boleh berkomunikasi dengan pemimpin tempatan dengan lebih baik. Kemudian British juga menubuhkan majlis mesyuarat negeri dan ahli dilantik daripada sultan dan cadangan residen. residen. Jadi dalam majlis tu dia bukan lagi orang tertentu dengan kuasa individu untuk buat keputusan tetapi majlis kan dia berbincang. Jadi Majlis Mesyuarat Negeri jadi badan penasihat sultan uh -huh. uh, dalam meluluskan perintah atau peraturan. Uh, sultan. Jadi keputusan itu nanti kononnya <laughs> daripada sultan. Jadi rakyat tak mengontaklah oh sultan punya uh, uh, keputusan sedangkan uh -huh. keputusan itu adalah daripada mesti eh okey uh, dia lebih berhati-hati jadi kemudian british merombak semula sistem skim penempatan pegawai ha, Ini tadi ah uh, mula memilih pegawai yang lebih baik yang pandai berbahasa melayu dan sebagainya orang semua yang lebih memahami adat istiadat tempatan supaya mm -hmm. tidak berlaku konflik di antara apa yang nak dilakukan oleh british dengan masyarakat tempatan jadi tak perlu nak belanjakan tadi sampai 100,000 400,000 100, nak berperang pula lepas mm -hmm. tu kan mm -hmm. okey jadi kita tengok seterusnya. Ah. Pemantapan dan kuasa barat. Betul. Jadi kesannya adalah pemantapan kepada kuasa barat, barat yang ah. akan diterangkan oleh Dayang Fatin. Silakan Dayang Fatin. Dayang Fatin. Pemantapan kuasa barat. Seluruh negeri Melayu telah dikuasai oleh British. Dinas dinasti Brooke juga berjaya meluaskan pengaruh dan wilayahnya di Sarawak serta SBUB telah menguasai Borneo Sabah. Okey, terima kasih Fatin. Pemantapan kuasa barat ni maksudnya akibat daripada penentangan tadi, British lebih berhati-hati dalam membuat keputusan dalam mentadbir negeri ini tadi dalam campur tangan yang dilakukan dan yang paling penting, apabila berlaku penentangan daripada pihak masyarakat tempatan dan British melancarkan serangan balas dan penentangan ini dihapuskan. Apabila penentangan ini berjaya dihapuskan, maksudnya sekarang British telah berjaya menguasai secara total. Oh. Ah. Ha. Yang menentang cuma rentak. Sekarang dia dah berjaya hapuskan rentak. Ya. Tak ada orang lagi yang menentang. Jadi oh. dia kuasai. Yang tinggal kau nak jadi macam rentak katanya. Oh, faham. Ha. Jadi dah tidak ada penentangan, jadi pentadbiran mereka jadi semakin mantap. Ha. Okay. Seterusnya. Okey. Kita tengok. Tadi kesan kepada British, sekarang kesan terhadap Pemasyarakat tempatan. tempatan yang hmm. akan diceritakan oleh Asafira. Silakan. Asafira. Kesan terhadap pemerintah dan pembesar tempatan telah menyebabkan ramai kehilangan jawatan dan kedudukan, kehilangan jiwa dan ramai juga yang telah dibuang negeri. Sebagai contoh, Sultan Abdullah, Raja Ismail, Ngah Ibrahim dan Haji Abdul Rahman Limbong. Okey, hmm. itu dia. Kehilangan jawatan dan mereka juga melakukan dengan berhati-hati. Contoh kalau kita tengok tadi Haji Abdul Rahman Limbong tadi eh. Dia dah tangkap sebagai ketua pemberontak Kalau nak jatuh hukuman bunuh boleh je. Hmm. Tapi dia takut dengan melaksanakan hukuman bunuh mungkin akan mencetuskan pemberontakan kedua. Jadi dia buat apa? Hantar Haji Abdul Rahman Limbong pergi Mekah. Dia kan guru agama tadi. Betul. Ah, kita bagi dia pergi Mekah. Jadi habis cerita. Pandai. Ah, nampak ini nampak dia lebih berhati-hati dan tindakan tu jadi lebih Mantap, ah ha, nampak dia dengan buang negeri ada ha, tak bunuh dia buang negeri ya. dia letak tempat lain jadi yang penting orang-orang yang berkuasa ni dah tak ada dekat situ lagi dah hmm. ha itu kesan terhadap masyarakat tempatan hilanglah pemimpin yang mereka yang hebat ni tadi yang hebat. Ha. Okay, baik ini apa pula cikgu dengan ha, raja dan ha, pembesar lain diberi perhatian hmm. ha jadi sebelum ni mereka buat suka hati dia je Ha, kalau tengok dalam filem Mat Kilau tu kan, dia suka hati dia, dia pergi kejar Mat Kilau lah, pergi ah, ah. bunuh orang kampung lah, apalah. tak ada perbincangan, tak ada apa. Dia tak yeah. peduli pun. Pembesar-pembesar datang bising kat dia, dia tak peduli pun. Ha, tapi bila dah berlaku pemberontakan, dah berlaku penentangan, dia tengok kehebatan masyarakat setempat menentang, mereka mula ambil kira. Itu ha, tadi buat majlis mesyuarat negeri tu. Oh. Ha, jadi oh. dia pun buat berita yang mengenakan dubah bagi buat majlis raja-raja Melayu dan sebagainya, hmm. supaya mereka tidak akan ditentang dengan lebih hebat. Ah. Okey. Dan kesan seterusnya. Ah. Jadi segala penentangan yang berlaku tadi mm -hmm. menjadi aspirasi kepada pejuang kemerdekaan tanah air yang terkemudian yang selepas daripada yang dah berjuang awal tadilah yang dah kena buang negeri, mm -hmm. yang dah kena hantar ke Mekah, yang dah dijatuhkan hukuman bunuh, ini menjadi aspirasi. Saya rasa yang kita ada maklumat ni tentang ya, kat sini, Ya saya. Penentangan ini telah menjadi inspirasi kepada pejuang kemerdekaan Tanah Air dan masyarakat tempatan kerana keberanian mereka menjadi inspirasi kepada pejuang bangsa dan memberikan semangat kepada pejuang kemerdekaan. Itu dia, merdeka, <laughs> merdeka eh? jadi keluar kita. Kalau dulu dah boleh tentang kenapa hari ini kita masih dijajah. Ah <laughs> <sukur> kita mesti berjuang yeah, seperti yeah. mana mereka yang telah berjuang membebaskan Tanah Air kita dahulu walaupun mungkin mereka gagal. Bye. Jadi kesimpulan. Okey, silakan. Kesimpulan daripada apa yang kita belajar ini iaitu perintangan masyarakat tempatan. Sistem pentadbiran barat menyebabkan penderitaan dan penghinaan dan ini tidak boleh diterima oleh masyarakat tempatan. Maka menjurus kepada perintangan. Demi kembalikan maruah bangsa, segala cara yang boleh digunakan dan kita terkenal dengan adat dan adab. Hmm, bermula dengan perbincangan rundingan bawa ke mahkamah keras kepala tak boleh nak bawa bincang benda boleh gaduh tak payah bincang kita buat pemberontakan kita teruskan jadi berlakulah macam-macam perjuangan-perjuangan yang dilakukan tadi ya. dan perjuangan-perjuangan negara akibat daripada penentangan yang iboleh diibaratkan seperti mentimun dan durian tadi ya. akhirnya Kebanyakan daripada pejuang-pejuang kita yang tadi dibuang negeri, dijatuhkan hukuman bunuh, di dihantar ke Mekah, kemudian hmm. mungkin ada juga yang hilang macam tu je berundur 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 terus lenyap. Ah hmm. uh, kalau kita tengok kalau yang yang tengah popular sekarang filem Mat Kilau kan, Mat hmm. Kilau akhirnya berundur, berundur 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 dan hilang, lenyap. Yeah. Tak jumpa. Uh, kita tak tahu adakah dia tewas di mana-mana pertempuran ataupun dia melalui diri ke mana-mana kita tak tahu. Ah uh, hmm. Mat Kilau terus lenyap macam tu. Jadi sepatutnya ah hmm. Penentangan-penentangan ini menjadi aspirasi kepada murid-murid yang ada di rumah, murid-murid yang berada di atas salian dan untuk cikgu juga. Ianya sepatutnya dikagumi dan kita harus bersyukur duduk di dalam negara yang telah merdeka hasil daripada perjuangan nenek moyang kita yang dahulu. Saya setuju. Dan menjadi tanggungjawab kita mm -hmm. untuk meneruskan kemerdekaan ini dan mempertahankan supaya ianya mm -hmm. kekal untuk cucu-cucu kita. Yang Betul. Ya, terima kasih banyak-banyak kepada cikgu kita, Cikgu Ridwan, a.k.a. Safi Rahim. <laughs> <laughs> Okey, cikgu. Uh, saya rasa ini memang cukup padat. Betul. Apa yang cikgu telah terangkan kepada kami semua tentang uh, mengenai penentangan masyarakat tempatan. Tapi sebelum itu, mungkin cikgu juga boleh uh, orang kata membuat penilaian terhadap murid yang telah juga mengambil bahagian di dalam kita punya bab kali ini. Silakan, cikgu. Berapakah kita nak nilai mereka ni, cikgu? Baik. Penilaian kita, saya hari ini kita nak bagi pecah dua Sikit penilaian uh, Tiga orang cukup cemerlang, Lancar penyampaian dia Cuma Fatin tadi Dia Aha. ada tergagap-gagap sikit Tergagap-gagap sikit Mungkin kurang persediaan Jadi kita dalam skala satu hingga lima Kita bagi dia tiga Dan yang lain semua berada di empat ya, Dan disebabkan Aha. saya bermurah hati Saya akan tambahkan lagi satu bintang Untuk Fatin tadi tu. Jadi, Jadi semuanya sama Dapat yeah. lepas. Okey, terima kasih banyak-banyak diucapkan kepada murid-murid kita dan juga Cikgu Ridwan. Dan tak lupa juga kepada jurubahasa isyarat kita, Cikgu Amira. Uh, dan Cikgu, sebelum itu, ha, kalau ada murid-murid ataupun guru-guru nak buat bahan rujukan, dekat portal mana, Cikgu? Boleh. Kalau nak hmm. dapatkan slide yang saya gunakan ni. Ha, boleh rujuk kepada Portal Delima. Itu dia, Portal Delima. Baiklah, terima kasih sekali lagi, Encik Goh. Kita akan jumpa lagi di uh, soal seterusnya Menengah Rendah, saya Nazri. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Merdeka! <laughs>